We're going to masjid for Raya prayers. Can you guys hear? Welcome back to my channel. Can you hear the takbir? I love takbir. I don't think they can hear it though. Dengar lah. Yo, Haitha! Selamat Hari Raya! Why are you quiet suddenly? Selamat Hari Raya! Can you do Raya please? Salami! Matahari. Now we're on the way to Tok Ayah's house. My cousin's been forgetting. We have lemang and rendang and Aileen. And Mama Nora. Kerep. Ya Allah, bukan kerep. Periuk kerep. Ah, periuk kerep. Taking Raya photo. Dah balik ni mak Elisa baru. Apa dia? Tidur. My dress. Your dress. Tambah tinggi ya. Okay. Orang belah sini ada. Shocking out. Okay. Anak Min kat sini. Anak Min. Anak Min. Come on, come on. This side. Okay, 1, 2. Yeah, belum. Okay, dah. Angkat tangan. Tangan first. Dua. Okay. You can open the door now. Okay. Okay, Raya time. Yes, mommy. Yes, Raya time. Oh, dah pakai tak? I don't think so. Kenapa? Too old for it. Dah sampai sini ke? Dah kena cat dah. Tak apa. I just nak beratur belakang so I can get a Raya. So, my dad's the eldest. The second. Ada buat melintang tadi? Kuat lagi, Mike, kuat lagi. Louder. Nervous tak? I still get it. Me too. You confused. Oh,
sekali. So my brother is with me. He's driving, and my sister's here too. Hi. Iman dengan I change to something more comfortable so we can stuff our tummy with food, but I left the repeat baju. Yeah. Okay, we are almost there. I usually didn't eat at my grandparents' house because I want to eat here. We are here. Bawa aja, bawa aja. Outfit check. And this is mine. Why so dark? So these are the food. Hi Faruqi. Say hi to vlog. Hi to who? Vlog. Vlog, wow. Hello. Hi. So I'm gonna sit down. Yeah. So now I'm forcing Faruqi to do a tour. Not of the house, yeah. Jangan mimpi. Yeah. But of the desserts. So let's go. Sea salt brownies. Wow. There's still more. I mean for the cake, cup basin bread. Oh my god. Yeah. Chong the last one. Okay. And then fruit cocktail or something. Wow. Something my mom made. Wow. Rambun, few kids and oh, I tak tahu tepung apa? Tepung pelita. Muka apa? Si muka. Ah, si muka. Yum. So which one's your favorite so far? Brownie and carrot cake. Okay, I memang ambil tu je lah sekejap lagi. Let's go. Round 1. Gaji tinggi eh. Aiman, hi. Cakap hi. Hi Lisa, hi. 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 I'm done. Done? Loser. Round 2. Untuk blok-blok? Ya. You balik? Takde. Macam tengok movie yang baru ni. You balik dah ke esok ke ada lagi? Balik dah. Balik dah. Sebab nak tengok cerita hantu. Cerita KKN. Oh, KKN. Sajalah. Kita takut boring. Mama lu Kelantan je pun 40 minit. Ni kalau biasa kalau korang pergi Kelantan tu duduk siapa dengan siapa? Jumpa siapa? Nyanyi ketua. Ya. Yeah. But now dia dekat sini. Hi. So, I'm already like at my dessert punya time. So this is the sea salt brownie. Tengah-tengah dia macam gooey-gooey. It's very salty. But it's good. Memang jadi lebih sedap lah. Makin ramai. Masin. Kau tengok dia punya garam tu eh. Masin ke? Is it masin. Bad? Masin. Gila. Ada antara suka tak? No, it's nice. But really? Masin lah. Macam kan ada cookie. Yang ni Hokkaido cheese tart, so I'm not gonna review it. Everyone knows how it tastes. What's that in the middle? Oreo. Oreo. Kismis. Mm. Yang ini namanya carrot cake. Macam proper vlogger Sharon. Tahu tak apa. I rasa the whole video, the whole day punya video terang. You guys are missing out really? On this one. Oh yeah, tak ada one of mommy's birthday.
kakak Faruqi bake. Yeah. Chocolate lah kan? Yeah, chocolate tu. Yeah. Enggak, ingat. Yeah, the same sister. Thank you so much for watching my review. So until then, bye bye. Sumpah berani macam kecil ni. Dia lepas dia yang nak ni. Buat love. Uncle, wait. Are you excited? No, I'm scared of fireworks. This one is the biggest one. Okay. Pagi ramai-ramai. Alif, come, the biggest fireworks. Faruqi been bragging about this since like a month ago. So let's see. American. Ross betulnya kena reaction terus tau. Dia macam lama sikit. Dia blank dulu. Dia rasa masin. I tak rasa masin. Dia rasa masin tapi tak adalah. That bad one. Yeah, it's not that bad. Okay lah. Sebab it's like sweet. So you have to rate. Lama tak duit pun lama lah. Aduh, vlog ni elok 5 minit je tadi lah. Satu brownie je kak. I rasa 9 over 10, sedap je. Your face doesn't say it. Tak, sedap. Cuma lama nak proses. Semua orang macam cakap masin kan, Raya kan it's that bad. It's not that bad. Yeah, weak. I think it's like an 8. It is by Kak Berlin. Sedap tak rasa lagi. Okay, sedap. Air sejuk is the left one. Left one. Okay, sedap gila. Yeah, this one is 10-10. Bukan sebab Kak Berlin tau. To be honest, I don't care. Tidaklah. But sedap. She's talented. Dia jual ke ni? Dia malas buat. Kak Berlin, you should. Yeah, chocolate. Tambah? Hey, Abbas, nanti 2 kali ya, Abbas. Apa nak bangun? My first round. They just got here because they fall asleep juga. Right? You also tidur eh? No. Oh, just Puzu and me. Sedap tak, Bas? Sedap. So, what do you think? Sedap. A bit masin. A bit. 6. 6. Ke 4? 6. What do you think? Cuba tunjuk the amount of salt. Okay, actually dia bagi the salt separately tapi Faruqi tak kedekut. Generous. Generous. Yeah, it's an 8. The brownies is good. The brownies is good. Yeah. It's the salt. Yeah. Yeah. It's like so gooey. Not gooey lah, melty. See you tomorrow!